Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ni ada yang tanya saya, macam mana cara nak cuci media filter ataupun nak reset tank atau restart tank. Okey, ni alang-alang saya dah nak cuci media filter ni selepas 6 bulan lebih 6 bulan lebih lah saya tak cuci. Bau pun dah teruk sangat kan. So saya buat sekali video ni. Kalau macam saya, senang je. Saya ambil satu bekas besar yang muat-muat untuk semua media filter saya tu, nanti saya nak isi dalam tu. Kalau tak cukup satu bekas, bolehlah sediakan banyak-banyak bekas. Konsepnya sama. Kalau guna top filter pun sama. Boleh buat macam ni juga. Cari bekas, lepas tu ambil air aquarium lama, masuk dalam bekas tu, kemudian ambil media filter kita tu, cuci je guna air aquarium lama. Saya galakkanlah pakai air yang dah sedia ada kan, jangan pakai air pipe yang ada klorin. Untuk top filter lah. Kalau untuk something ni memang media filternya banyak. Kalau setakat guna air pipe, lepas tu nak restart balik tu senang, tak ambil masa yang lama sangat lah. Kalau top filter ni media filternya sikit kan, so jangan guna air pipe. Selain tu, kalau ada air pump bubble, jangan matikan lah air pump bubble tu, hidupkan. Sebab kalau saya memang tak keluarkan ikan. Ikan tu biar je kat dalam aquarium. Saya tak keluarkan ikan lah. So senang kan, tak banyak kerja. Jadi saya biarkan ikan tu dalam tu, dengan syarat air pump bubble tu kena onkan lah, jangan matikan pula. Okey, langkah seterusnya, bila dah siap bersihkan, dah cuci semua, kita punya something pun dah okey, dah bersih, bolehlah masukkan semula, susun balik, ikutlah susunan yang betul ya. Macam kalau media filter chemical tu ataupun yang berkaitan dengan pH, KH tu, seeloknya letak yang bahagian slot yang last lah, dekat dengan pump tu, dekat situ, supaya pH air kita tu stabil kan. Samalah juga dengan media filter yang lain tu, dia ada saya tak ingat apa nama dia, tapi ada susunan yang betul lah, yang biasa saya sarankan ke orang tu kan. Dalam video-video yang sebelum ni pun saya ada tunjuk, saya rasa, susunan media filter yang betul tu macam mana. Lepas tu dah siap susun semua, bolehlah tambah balik semula air. Kalau macam saya tadi kan, saya dah cakap saya tak keluarkan ikan, so air aquarium lama saya tu memang saya akan buang dalam 40 ke 50% saja. Lepas tu saya tambah dengan air baru bebas klorin. Okey, seterusnya bila air dah penuh, air dalam filter saya pun dah penuh, saya hidupkan dulu pump, onkan pump. Lepas tu saya biarkan running dulu dalam 1 jam. Walaupun air saya bebas klorin, tapi saya memang guna anti klorin lah, sebab goldfish kan saya tak berani. Jadi saya biarkan dulu running air dalam 1 jam macam tu, barulah saya letak apa-apa produk yang biasa lah saya guna untuk setiap kali tukar air kan. Nanti saya guna, macam saya biasa saya guna Probec, dan saya campur sekali dengan PSB AM4. Untuk penggunaan Probec ni macam biasalah, saya dah kongsikan dekat video yang sebelum ni mengenai kajian saya pasal Probec tu. So bolehlah ikut step by step dekat situ. Bancur dulu, lepas tu saya tuang je lah, ikut dos yang betul lah. Lepas tu tuang dekat sebahagian filter. Ni tak kisah, boleh tuang dekat span boleh, terus curah dekat filter tu pun boleh. Tapi seeloknya apa yang disarankan oleh seller tu memang letak dalam media filter lah, paling elok. Tak perlu tuang dalam aquarium, walaupun benda tu nanti akan masuk ke aquarium, tapi tak tahulah, dia dah suruh macam tu kan, saya follow je lah. Tapi okey lah, berkesan. Dan boleh juga dicampur dengan PSB, AM4. Kalau korang ada pakai PSB AM4, boleh campur sekali. Sama je dengan yang lain-lain tu, saya tak pastilah, macam pur pot ke apa tu, ada juga orang buat saya tengok. Tapi yang ni saya tanya dengan seller lah kan, boleh ke Probec ni campur dengan PSB atau AM4 ke? Dia cakap boleh, tak ada masalah. Yang penting sukat, jangan sampai terlebih, sebab sayang kan, banyak sangat nanti takut kena bateria tu matilah. Dia macam spike punya belum punya, macam tu. Sebab banyak sangat BB tapi media filter sikit, macam tu, jadi tak balance. So korang boleh je kalau nak pakai campur tiga-tiga ni, kurangkan sikit, dia pun tak ada masalah. Balance lah dengan kita punya tu.
Tapi untuk parameter air, alhamdulillah lah bila saya campurkan ketiga-tiga ni, lagi padulah jadinya. Boleh pilih lah kalau nak pakai PSB dengan info saja pun boleh, Probec saja pun boleh, tak ada masalah. So seperti yang korang lihat kat dalam video ni, inilah hasilnya selepas beberapa jam. Semalam saya buat malam, siap dalam pukul 3 lebih ke 4 lebih pagi macam tu. Ni sekarang dah pukul 7 lebih. Boleh nampak airnya memang okey, jernih. Alhamdulillah lah, tak ada apa-apa masalah. Ikan pun semua aktif, okey. So biasanya kalau saya awal-awal macam ni, saya tak test dulu parameter air kan. Sebab biasalah kalau kita reset atau restart semula, dia memang parameter air apa semua tu memang terganggu lah. Tapi boleh nampak semuanya kalau okey macam ni, tak ada buih-buih, tak ada buih-buih halus macam sabun gitu lambat pecah, maknanya bukan kita punya parameter air kita okey, alhamdulillah. Macam tu. Dia kalau ada buih-buih lambat pecah gitu, macam ni kan buih besar, pecahnya cepat, lepas tu dia ni kan cepat pecah tu maknanya okey, bukan spike ke apa, tak ada masalah. Okey, kalau macam korang nak beli produk-produk yang saya guna, PSB, EM4, apa lagi, jus ketapang, Probec, tak ada masalah, korang PM je saya dekat nombor WhatsApp yang bawah tu, nanti saya recommendkan. Macam kalau PSB, EM4, saya memang dah jadi ejen Trustme untuk Faiz tu, boleh je beli dengan saya, tak ada masalah. Lepas tu kalau beli apa nama, dapatlah stiker-stiker tu nanti. Macam Azri MK dapatlah stiker dia, Faiz dapatlah stiker dia, macam tu. Kalau saya belum ada stiker lagi. So nantilah insyaAllah saya akan buatkan satu stiker logo saya ke. Nanti siapa beli PSB dengan AM4 ataupun pellet ke dengan saya, pellet atau email, saya bagi sekali stiker saya, macam tu. Macam Probec pun insyaAllah saya akan buat masuk juga. Nanti saya jual sekali lah. Okey, setakat ini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.